Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat rendang ayam, tapi ni second version lah, guna my mom punya resipi. Jom kita start. Okay, first kita blend 3 biji bawang besar, 5 batang serai, 10 biji cili, halia, lengkuas dengan kunyit hidup sebesar ibu jari, dengan 4 ulas bawang putih. Okay, lepas tu kita tumis. Panas. Okay, lepas tu tunggu air bawang tu kering sikit, and then kita masukkan seko ayam. Lepas tu letaklah seasoning, garam dengan gula. Seasoning ni letak berperingkat sebab takut terlebih masin pula. Okey, lepas tu tambahkan 2 per 3 kotak kecil santan, 1 sudu kerisik. Kerisik tu aku tumbuk sendiri. Lepas tu kita letakkan 1 asam keping, daun 5 purut dengan daun kunyit. Lepas tu letakkan air sikit untuk bagi dia lagi, orang kata berkuah lah, and then lagi empuk. And then bila dah kering sikit, bolehlah hidang dengan nasi impit. Okay lah everyone, selamat hari raya, maaf zahir dan batin.